dari syurga yang tertinggi syurga firdaus Allahumma tahhir qulubana minan nifaq ya Allah tolong sucikan hati-hati kami dari sifat munafik wahfaz alsinatana minal kadhib dan tolong pelihara lidah-lidah kami daripada berdusta wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam amma ba'd Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah dan rahmat daripada Allah. Maka pada hari ini Allah Subhanahu wa taala mempertemukan kita untuk sama-sama kita menyambung kembali pengajian kita dan kita masuk malam ini surah yang baru iaitu surah An-Nazi'at insyaallah <tuh> hari ni saya baru dapat barang senaman jadi saya senam tadi oh letih semua <tuh> nak bagi kurang kalori hmm. masyaallah saya ada beli apa tu yang lari tu yang lari apa, apa tu ha yang dia bergerak kita lari atas dia tu Allah dia punya program letih sungguh Lepas tu tiba-tiba dah laju tu saya makin laju, takut tergolek je tu. Hmm. Tapi, alhamdulillah badan tu rasa ringan alhamdulillah. Ha, cuma mata pula pun ringan juga, dia ringan turun ke bawah kita. Tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah. <tuh -tuh, <tuh -tuh, itu yang suara romantik sikit ni malam ni. Hmm. Baik. Allah Subhanahu taala berfirman wan <tuh> naziati gharqa wan nashitati nashta. Wasabihati sabha Fassabiqati sabqa Falmudabbirati amra Pertama sekali setakat sampai ayat kelima itu Allah bersumpah Dan kelima-lima ini pendapat jumhur ulama' Iaitu malaikat ada sebahagian contohnya di antaranya tafsiran daripada Imam Hasan Al-Basri menyebutkan bahawa yang dimaksudkan di situ bintang-bintang tetapi jumhur berpegang itu adalah malaikat Allah bersumpah dengan makhluk dia yang sangat mulia yang paling dekat dengan zat Allah Subhanahu wa ta'ala iaitu mula-mula Allah berfirman Allah bersumpah dengan wan-nazi'ati ghorqa bila sebut wan naziati iaitu nazat nazaa dia asal kalimah nazaa bila nazaa ni nazaa iaitu nazaa nah maknanya kita letak gitu nazaa cabut ah kalau kita ambil elok-elok tu orang panggil akhadha nah ni nazaa iaitu lebih bukan kasar juga tak semestinya kasar tapi maknanya mengambil dengan menarik begitu nazaa bila sebut wanaziat iaitu disebut wanaziat iaitu penarik-penarik wanaziat -penarik. naze bila sebut naziun atau wazan fa'ilun maknanya penarik-penarik nyawa bila sebut naziat dia jamak muannas salim iaitu dia jamak penarik-penarik nyawa jadi kat situ kadang-kadang orang jadi confused. Ustaz, malaikat maut sebenarnya ada berapa? Dekat sebab dekat sini dia sebut jamak wan nazi'at. Bila sebut nazi'at ada lebih daripada tiga. Jadi bukan begitu maksud dia. Malaikat maut itu satu tetapi digunakan dengan lafaz jamak kerana kerjanya yang menyeluruh kepada seluruh makhluk. Maka seolah-olah dia itu berbilang-bilang. Tapi dia adalah satu juga. Ha disebutkan dalam syarah begitu, wannaziatighorqa. Yang pertama Allah Subhanahu taala bersumpah dengan malaikat maut wannaziatighorqa, yang menarik mencabut nyawa dengan ganas, dengan keras. ghorqa. Ha غرقى ni asalnya maknanya lemas. ghariqun. Maknanya kalau orang tu lemas. Ha kalau tuan-tuan tengok orang lemah macam mana? Dia macam menjub... gitu kan? Ha, jadi diistilahkan, dikiaskan maknanya orang mati dalam keadaan lemah ni dia dalam keadaan yang seksa. Jadi diistilahkan di situ nazi'ati gharqa iaitu yang mencabut dengan keras menyebabkan tercungap-cungap yang mati itu. Wa nazi'ati gharqa Allah bersumpah dengan malaikat maut yang ada ketika dia mencabut dengan keras. Sehingga seolah-olah orang itu tak cukup udara dan tak cukup nafas. Nauzubillah min Ini kalau pada orang-orang kafir, orang-orang munafik. kita nak kena faham bila sebut kafir, ramai orang bila sebut kafir, dia terus menunjukkan itu pasal bila baca ayat-ayat Allah. Bila baca-baca ayat-ayat Allah, maka dia ingat itu orang kafir sahaja. Kita ni orang Islam tak masuk dalam tu. Ah ha, ni silap dia bila kita belajar ilmu tafsir atau digabungkan dengan ilmu akidah ilmu tauhid maka kafir lebih umum daripada syirik bila seseorang itu syirik menyekutukan Allah dia kafir yang confirm keluar daripada agama tapi bila kita sebut kafir secara umum termasuk juga orang-orang Islam tetapi kafirnya bukan keluar dari agama Dikira kufur dia Iaitu engkar dia kepada Allah Ima kufur dia kepada ni'mat Allah Kufur dia dengan pemberian Allah Maka kufur kalimah kafir lebih umum hmm. Nah, kan itu tuan-tuan yang dirahmati Allah. Kalau kita tengok di dalam Al-Quran, Allahu Akbar. Dalam surah Kafir ayat yang terakhir, Wa aradna jahannama yawma idhil lil Allah pamerkan neraka jahannam kepada golongan-golongan yang kafir secara pameran maknanya secara dibentangkan di depan kita nampak jadi kafirin di situ kalau ditafsirkan bukan kafir yang hanya keluar daripada agama Allah, tetapi kafir di situ termasuklah orang-orang yang bakal diazab oleh Allah di dalam neraka jahanam. Walaupun dia itu Islam, tetapi dia kufur kepada nikmat Allah, maka ketika itu dia akan nampak dipandangkan di depan dia. Wa'aradna jahannama yawma idhin lil kafirin a'arubah. Syarah dia lepas itu. Apa dia? alladhina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri an dhikri wa kanu Allah kata amsulah kafi yang mana dulu masa kat dunia alladhi kanat fi a'yunuhum fi a'yunuhum ghita' yang mana dulu dekat dunia dekat mata mereka tu ada penghalang tertutup Ha? wa kanu la yastati'una sam'a dah tak nampak bahkan la yastati'una sam'a ketika di dunia tak dengar maknanya bila ada petunjuk Allah bila ada uh, uh, seruan ke arah kebaikan dia tak nampak dan dia tak dengar Ayang yang ini termasuk juga orang-orang Islam yang engkar pada Allah yang Allah tutup penyakit dia sehingga dia tak nampak ha. Karena itu ada orang tanya Ustaz. Ha, saya ada sebut banyak di tempat ceramah saya. Kadang-kadang orang agak keliru dengan kalimah hidayah dan taufik. Maka sebenarnya hidayah semua dah dapat. Yang pertama sekali hidayah yang paling besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu kaum Thamud bila datang Nabi Saleh pada dia, Allah kata dengan datangnya Nabi Saleh itu, Allah kata apa? Wahai kaum Samud, wahai kaum Samud, wahai kaum Samud, fahadainahum, fاستحبالعماء على الهدا. Sesungguhnya kaum Samud telah kami beri petunjuk, tapi mereka memilih untuk buta dari petunjuk. Nak beritahu hidayah dah sampai. Dalilnya fahadainahum, telah kami hidayah. Yang mereka tak dapat sebenarnya apa? Taufik. Ha, sama lah Ustaz, istilah je ha, Saya lepas ni saya tukarlah Saya bukan tak nak pergi masjid Tapi tak dapat taufik, nak awak jawab mana? Buk -buk. Nanti dulu tak habis syarah lagi Taufik pula Allah gantung kepada usaha Hidayah daripada Allah Tapi taufik Allah gantung pada usaha kita Siapa yang usaha Allah bagi taufik Allah akan bagi taufik Persetujuan dia pada hidayah Masalahnya kita tak usaha bila tidak usaha maka tak dapat taufik. Kan itu Allah kata fastahbul ama 'alal huda. Mereka lebih pilih buta daripada petunjuk. Karena itu benda taufik, taufik hidayah banyak dalam Quran, tapi taufik benda mahal. Dalam Quran hanya satu kali aja disebut taufik. Yaitu dalam surah Hud ayat 88 tak silap saya. Wa ma tawfiqi illa billah. Dan tidak adalah persetujuan bagiku kepada hidayah kecuali dengan al Allah. Itu je satu dalam Quran sebanyak-banyak dalam tu tu. Kalimah taufik satu tu je. Sebab apa? Mahal. Bukan senang orang nak dapat taufik. Dia kena usaha. Kalau kita duduk kat rumah, tunggu aja tak dapat. Hmm. Walaupun orang yang didakwah, ha? Hak orang yang didakwah disebut di dalam kitab usulul dakwah wakawaidu wakawaidu usulul dakwah wakawaidu ha. Yang mana ditulis di dalam tu antara hak orang yang didakwah ayuhta wajudah hendaklah mereka didatangi dan diseru. Jangan tunggu Dewan datang, hak Dewan kita datang, kat Dewan. Ha, khair insyaAllah Tetapi kita pula sebagai peng Yang diseru ada juga hak-hak Yang perlu dibagi kepada penyeru Iaitu mesti menerima Apa yang diseru ha, Kena usaha Banting apa ni Lawan nafsu, kena terima apa yang diseru Kalau tak terima, maka kita digolongkan Dalam orang yang memilih buta dari petunjuk ha. Maka kerana itu tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah Subhanahu wa taala bila sebut wan naziati gharqa yang mencabut golongan-golongan kafir, golongan-golongan munafik, Allah tarik cabut nyawa yang mana disyarahkan dalam hadis-hadis Nabi, orang-orang yang kafir, orang-orang yang ingkar pada Allah dicabutnya dengan kasar, iaitu dengan macam mana? Iaitu dicabut daripada hujung kepalanya. Iaitu terus direntap begitu. Ya, kerana itu terlalu keras dan sakit berbanding dengan orang-orang beriman maka akan ditarik daripada bawah sampai ke kelututnya ditarik sampai ke pusatnya ditarik sampai dengan lemah lembut ha tu yang disebut sebelah lepas selepas dia tu wanasyitatin dan Allah bersumpah dengan malaikat maut yang menarik dengan lembut pula ada ketika dia menarik dengan lembut wanasyitatin nashta yaitu Allah bersumpah dengan malaikat yang mencabut nyawa tapi kali ini dengan lembuh lembut yaitu pada orang beriman ha. kalau Nabi SAW malaikat maut baca apa ya ayuhan ladhi apa ni Allah apa ni Allah Subhanahu taala berfirman ya ayatuhan nafsul mutmainnah Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati Dia tarik nyawa Kembali kepada Allah ha, Adakah kita tak berpeluang? Nabi aja ke dapat? Dan insyaAllah kita boleh dapat Sebab lafaz di situ Wadkhuli fi ibadi Ibadi itu jama' ibad Jama' iaitu hamba-hamba jadi kita boleh juga mudah-mudahan bila kita nak meninggal Malaikat maut datang Dia tarik nyawa kita dengan seruan yang sedemikian Amin uh, Mudah-mudahan kita masuk yang ini <tuh> Malaikat yang sama Tapi ada ketika dia keras Ada ketika dia lembut Dan kenapa digunakan dengan lafaz jamak Sebagaimana yang saya sebutkan tadi Bukan dilihat kepada bilangan malaikat Tapi dilihat kepada bilangan kerjanya Bilangan makhluk yang dicabut nyawa Maka diletakkan dengan lafaz jamak Wa ah. nazi'ati ghurqa wa nashitat nashta Kemudiannya wassabihati subha dan Allah bersumpah dengan malaikat-malaikat yang turun dengan daripada langit dengan cepat Setakat sampai situ tu mula-mula wow sumpah wa nazi'ati ghurqa Kemudiannya diikuti dengan atafnya waw waw waw. Ha? Allah bersumpah dengan nazi'atul qaw. Mula-mula waw sumpah, selepas tu waw ataf. Waw ataf tu maknanya disandarkan kepada yang sebelumnya. Maknanya Allah bersumpah dengan ni, bersumpah dengan ni, bersumpah dengan ni. Jadi waw dia jadi situ waw ataf. Tapi yang tiga ni dengan waw wan naziati gharqa wan nashitati nashta. Ah waw dekat situ ataf. Ataf ni faham tak? Maknanya dan lah. Saya dan Muhammad dan Ali dan Karim pergi ke kedai. Ha, tu Ataf. Berbeza dengan waw sumpah yang mula-mula. Iaitu demi. Ha, maknanya demi. Kalau kita tengok ayat kedua dengan ayat ketiga semuanya dengan waw. Waw Ataf. Bila sampai ayat keempat. Tiba-tiba Ataf dengan waw ditukar kepada fa. Ha ha. Fasabiqati sabqa Ataf juga Tapi fa Fa ni bawa mana apa? Maka Fasabiqati sabqa Falmudabbirati amra Titik situ Nah Jadi apa hikmah ada di situ? Ha, para ulama membahaskan Bila sebut mula-mula wow itu Dia benda yang nampak tidak orang panggil uh, Bukan man dia bila sampai dekat fasabiqati sabqa falmudabbirati amra dua ayat yang hujung inilah penyebab yang sebelumnya. Ha, yang itu yang main. Sebab apa ayat yang keempat dengan kelima kalau kita tengok fasabiqati sabqa dan Allah bersumpah dengan malaikat-malaikat yang mendahului dengan kencang. Ha. kemudian yang kelima apa dia? falmudabbirati amra dan Allah Ha, bersumpah dengan malaikat-malaikat yang mudabbirat iaitu yang mengatur urusan dunia. Jadi ayat yang dua ni yang ujung inilah penyebab yang sebelumnya. Iaitu yang yang kelima tadi apa? Pengurusan dunia dengan sebab mereka itu Allah Subhanahu Taala perintahkan mengurus dunia dengan taufiknya Allah Subhanahu Wa Taala maka ketika itu timbul yang atas-atas itu. Fa sabiqati pula iaitu demi malaikat yang mendahului dengan kencang dia fa ni asalnya berlumba sabiqat yakni ke depan ni maknanya para malaikat ni satu sifat dia bila Allah perintah maka mereka itu akan buat perintah itu dengan segera dan cepat daripada situlah lahir yang atas-atas tadi yang menarik nyawa dengan Keras. Maknanya bila Allah perintah, terus dia buat begitu. وَنَّاشِطَاتِ نَشْطَى nashita, Bila nak tarik dengan lembut, terus dia tarik dengan lembut. وَسَّابِحَاتِ سَبْحَى Bila dia turun daripada langit, dia turun dengan cepat. Ha, tak? Datang daripada mana? Dua yang atas. Itu pasal digunakan dengan fa. Ha, tak apalah itu. Itu sekadar kita nak nampak benda tu. Badi'nya ayat Allah SWT Sukuk cantiknya ayat Allah dan bahasa Arab yang sangat tinggi dalam ayat-ayat Allah Subhanahu Taala. Kalaulah ada yang di dalam Al Quran berlawanan dengan Nahu, maka sebenarnya bukan Quran yang silap. Nahu tu pun tak silap, tapi Nahu tu yang tak sampai lagi kepada ilmu Al Quran. Oh, itu pasal bab Nahu ni tuan-tuan kalau ulama bahas. Oi, sampai tinggi-tinggi tu pening. Oh, contoh, contoh macam pernah berlaku di antara Sibawai dengan ulama Nahu digelar dengan ulama nahu yang ini si bawah si bawah ini kan terkenal ulama nahu yang hebat tapi yang digelar dengan si bawah nama dia si bawah yang itu ulama nahu jadi satu hari berdebat dua-dua ni kan kita bila sebut kata ganti nama apa anta antum antum anti antum antunna huwa huma hum hiya huma hunna ana nahnu anta antum antum dan anta maknanya kata ganti Iaitu kepada Kita nak tunjukkan seseorang tu Kita gantikan dia dengan Anta Nama dia Karim Anta Haa makna ganti dia Tapi syarat dia Kalau nak guna Anta sebagai ganti Karim Karim kena depan dia Anta Haa syarat Haji kena depan saya Kalau Haji kat tempat lain Saya tak boleh guna ganti ganti nama dia tu Anta uh, Anta kat mana? Uh, Ustaz tanya siapa ni? Aji, Aji mana? Aji mana? Lupa saya. kadang terlupa sekarang ni. Ubat tu memberi kesan. Haji Muhammad Aji mana Jadi? Anta kat mana? Yang orang kat depan saya ni, saya ke ustaz? Eh bukan. Aji, Aji, Aji mana? Eh tak boleh ustaz. Kalau nak guna bahasa Arab ganti nama dia, kena pakai huwa lah ustaz. Ah huwa <tuk> tak boleh hantar tak. Ha nah, jadi ha saya nak cerita apa tadi aku lupa pula. Ha, nah, saya terlupa pula sekarang ni. Ah, si A tadi. Ah. <tuk> jadi anta antuma antum. Ha nah, tak. Jadi si bawah ni dia berlawan dengan ulama nahwu tentang ana. Ana ana ananu. Jadi dia kata si bawah kata ana ni dengan nahnu -no ni kita kena letak di di dalam kata ganti nama raib iaitu kena letak sekali dengan huwa huma hum hiya huma hunna huwa dia lelaki huma dia dua lelaki hum dia ramai lelaki okey hiya dia perempuan perempuan dia perempuan huma dia dua orang perempuan hunna dia ramai perempuan jadi Ana nahnu no ni tak masuk dalam tu kalau ikut kaedah nahu. Sebab ana nahnu no kata ganti diri. Kan? Mestilah kita cakap ana saya. Kan? Mana bila kita cakap dengan orang ana. Uh, dia kata ana complicated benda ni sebab dia ada ketika orang cakap ana ana nak pergi rumah entah. Jadi orang nampaklah dia depan. Maknanya tak raib lah Betul? Tapi kadang-kadang ada orang yang duduk ana rasa nak pergilah rumah si Salman oh, Jadi kat situ pula Dia tak ada depan Salman Jadi macam dia ha, itulah, Dia ada perbahasannya Saya nak cerita detail kan pening pula Tapi tak apa Bukan tuan-tuan Tuan-tuan mungkin faham Saya yang pening hmm. Jadi Tuan-tuan yang dirahmati Allah Akhirnya Si bawah ini tetap bertegas Ana mesti letak kepada hua Sebab dia gaib Si ulama nahu kata mana ada ghaib? Ana ni tak ghaib. Sebab bila kita bercakap mestilah orang nampak kita anak. Nak nu kami saya. Dak ghaib. Dak. Dia kata hadir. La gaib. Hadir maknanya lawan gaib lah. Jadi kata okey tak apa-apa. Awak peganglah pada awak. Saya eh, pegang pendapat saya. Jadi satu malam tu dalam pukul 2 pagi si bawai datang rumah ulama. Dia pun ketuk rumah ulama nahu. Tok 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 tok. Jadi ulamak Nahu ni dari luar tanya. Siapa pagi buta datang rumah aku ni kan? Man. Man. Siapa? Ana. Yelah Ana tu siapa? Man. Ana. Yelah Ana tu siapa? Ana. Lepas tu dia pun buka pintu Si bawah senyum. Kan aku dah kata. Ana tu raib. Kau tak tahu. Depan kau. Ha, bila aku cakap Ana kau tak tahu. Ha, jadi... Ulamak Nahu pun terkebil-kebil dan Maknanya dia tak puas hati dia tak puas hati, dia, dia nak beritahu juga jadi pukul 2 pagi dia datang ha, maknanya dalam ilmu Nahu kita, bila sebut Ana tu, maknanya benda tu ta'in ada kat depan kita, Ana ha, dia cakap kat depan kita kan, mana ta'in oh, ni orang yang Ana ni lah, ni, dia ganti nama dia dia Muhammad, dia ganti dengan nama Ana nah, ha. biasanya Ana ni kita cakapkan untuk bercakap dengan orang jadi mestilah orang nampak yang cakap siapa. Tapi dia kata tak, tak nampak. Ana gaib. Ha ah, tu yang dia buat macam tu, dia duduk belakang pintu. Hmm. <laughs> dia tak puas hati nampak. Ulama nahu ni kadang, -kadang sampai satu tahap pening, itu pasal Quran ni tinggi. Jadi kalau ada yang tak sampai nahu pada Quran, bukan masalah Quran, masalah nahu tu tak sampai perbahasan dia. Oh, tu dia. Contoh Tidak. macam tadi lah, jamak tadi kan. Ha, nah. Baik. Seronok mengaji bahasa Arab ni. Ha, cuba, cuba mengaji. InsyaAllah. Mula-mula tu tak susah sebab pembahagian pembahagian kepada kalimat Arab tiga aja. Isim, fi'il, huruf. Bukan banyak sangat. Kata nama, kata kerja, huruf. Tiga aja. Badai bahasa Inggeris macam-macam bagi. Makan. Pasten, pasten, past tense, past tense, present tense, past continuous, continuous tense. Ha? Stand up, ah, ha, itu terlain. Ah, ha, mana yang stand stand banyaklah. Kita pun pening Bahasa Arab sikit ya, tapi itu yang orang pening. Ha, nah, tak susah. Ha, cuma dia kena banyak hafal. Hmm, baik. Kat sini Ustaz yang tera bahasa Arab yang dia buat masuk ikim apa semua tu. Siapa Ustaz Nasar? Eh? Oh, Masya Allah. Tuan-tuan ada pakarannya di sini. Masya Allah, rujuk. Seronok tengok dia mengajar, seronok. Eh? Cara dia. Baik. Jadi nak sebut, wan naziati gharqan nashitati nashta was sabihati sabha fasabiqati sabqa fal amra selesai situ maknanya Allah nak bersumpah dengan malaikat-malaikat dengan mulia ni baik apa dia selalu bila Allah bersumpah maka mesti ada benda yang yang kerananya Allah bersumpah tapi kat sini tak bagi tahu dia terus apa yauma tarjutur rajifan ayat yang keenam pada hari dilaksanakan tiupan pertama yang mengucangkan jadi dekat situ mesti kena letak jadi dalam kaedah nahu mesti takdirkan ha, jadi kena takdirlah Allah bersumpah kepada apa? Allah bersumpah untuk apa? iaitu Allah nak beritahu pasti kamu akan dibangkitkan hari kiamat kamu akan dibangkitkan semula sebab golongan-golongan kafir ni dia tak percaya tentang apa ni hari kebangkitan Sedangkan dalam akidah kita ayyuk mina bil bas badal mau, yaitu mesti kita beriman dengan hari kebangkitan selepas mati. Oh, itu pasal disebut kita kena beriman. Jawab dia sesungguhnya kamu pasti akan dibangkitkan pada hari dilaksanakan tiupan yang pertama yang menggoncangkan alam. Kamu akan dibangkitkan. Orang panggil nafkhatul bath. Aa, yang ini pun banyak perbahasan ulama berdasarkan ayat-ayat Allah Yang paling banyak pun terbahagi pada tiga Iaitu nafkhatul faza Mula-mula tiupan sangka kala yang membuatkan orang takut Fazia man fis samawati wal ard dalam ayat Allah Bila dia tiupkan sangka kala Takut yang di atas langit dan di bumi Orang bila dengar bunyi tiupan sangkala tu satu suara ditafsirkan para ulama satu suara yang sangat kuat yang pelik menyebabkan orang jadi takut yang duduk dekat pasar raya jadi takut ya bunyi apa ni jadi kelam kabut semua. Yang kedua orang panggil saiq. Ha, yang ini nihayatul alam tiupan sangkakala yang mematikan seluruh makhluk kecuali yang Allah pilih saja. Contohnya hamalatul arsh malaikat hamalatul arsh yang tu Allah pilih tidak mati dulu. Tiupan yang ketiga, nafhatul ba'at tiupan sangkakala yang membangkitkan manusia. Oh, itu yang bumi, kan bumi kan hari kiamat bumi boleh bercakap pun. Hmm. Oh. Allah sebut dalam Quran apa dia? Auzubillahi minasyaitanir rajim. Hmm. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Pada hari yang mana ketika mana bumi berkoncang dengan goncangan. Bila dah goncang tu Ini nak bangkit lah ni Hari nak bangkit Pernah zaman Rasulullah pernah juga bumi goncang Tapi masa tu goncang sebab menangis Nabi nak meninggal Dalam satu hadis Nabi SAW Ha, ketika madi idza qaruba qarub apa ni ketika hampirnya mati Rasulullah SAW alaihi wasallam bergoncang bumi dengan tangisan Ketika itu Nabi perasan bumi bergoncang. Ketika itu dengar suara bumi bercakap. Rasulullah yang dengar. Bumi kata, ha, Siapakah yang akan berjalan di atasku selepasnya? Iaitu Nabi SAW ketika itu nak wafat. Faman yamshuna ala dhari Kanul anbiya yamshuna ala dhari Dunia bumi cakap Kanul kanul anbiya yamshuna ala dhari Faman yamshuna ala dhari Fi min ba'dihim Bumi kata, wahai Allah, dulu engkau muliakan mu nabi-nabi jalan atas belakang aku. Tapi sekarang ni siapa yang kau akan muliakan? Oh, sebab nabi yang terakhir dah nak meninggal. Ketika nabi dengar nabi tepuk bumi. Nabi kata apa? Al-anbiya al-ulama'u Ulama'u ummati Ka-anbiya Israel Nabi kata Wahai bumi tenang Sesungguhnya ulama umatku adalah seperti nabi-nabi Bani Israel. Oh, makam dia. Jadi kau jangan risau selepas aku, ulama-ulama yang menjadi waris aku akan jalan atas kau. Allah akan muliakan mereka berjalan atas kau. Tenang bumi ketika itu. Tapi yang ini, Iza zulzilatil ardu zilzala Gonjang Wa akharajatil ardu asqalaha Dan ketika itu dia keluarkan semua bebanan-bebanan dia Yang dalam bumi dia, dalam perut dia keluar semua dia sebut ha, Bila sebut wa ardu Bila sebut wa akharajatil ardu Ardu fa'il Fa'il kepada akhrajat Jadi maknanya di situ Allah membelikan leluasa kepada bumi Bumi yang mengoncangkan dirinya dengan izin al Allah. Jadi bumi ini makhluk. Wa akhrajatil ardu asqalaha. Ha, ya manusia atas bumi ini apa dia buat? Ha, itu je lah dia dulu sampai sekarang. Hmm. Apa dia? Wa qala al insanu ma laha. Manusia Eh apa hal ni? Asal bumi ni? Ah, apa hal? Kenapa ni? Ni apa hal? Apa hal? Ha, selalu kita macam tu Banjir kat Kelantan. Kenapa eh? Sebab apa eh? Kenapa eh? Asyik tanya aja. Lepas tu masuk dalam WhatsApp macam-macam komen. Ha. Eh, tu bakar bau ni. Ah, racun bau ni. Dia kata kalau kalau dia mati, kenapa tu? Macam mana boleh jadi macam tu? Siapa yang bakar tu? Mati kilang tu kenapa? Ada insurans ke tidak? Tanya macam-macam. Hai boh nak tanya. Engkau sedia apa nak jumpa kiamat ni? Ha, itu satu benda saya nak bagi simple. Simple. Tuan-tuan nak bersedia untuk apa hari kiamat. Sebab ada sahabat tanya Rasulullah. Dalam satu hadis sahih. Riwayat Muslim. Yang diriwayatkan oleh Anas. An Anas radhiyallahu anhu kal. Inna rajulan sa'alan nabi sallallahu nah sa ya alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam sa'ah Ada seorang lelaki dia tanya Rasulullah bila kiamat ya Rasulullah Tanya Rasulullah bila kiamat? Seronok eh? Bila Nabi Adin senang kita tanya eh? Rasulullah, bila kiamat? Kalau ulama zaman sekarang ni kalau tanya, Ustaz, bila kiamat? Nanti dulu saya pun cik makan ni. <laughs> Kena pula Ustaz macam tu pula. <laughs> Janganlah cakap macam tu. <laughs> Tunggu saya ada rumah dulu. <laughs> oh, berat zaman Tuan sekarang. Tuan-tuan, Allah. Dia tanya Rasulullah. Mata sah? Rasulullah tak jawab bila, besok ke, lusa ke, lama lagi ke. Rasulullah kata apa? tala Ini yang paling simple. Saya datangkan ini yang paling simple. Tuan-tuan asah yang ini. InsyaAllah yang lain insyaAllah. Okay. Nabi kata, tala Engkau sediakan apa nak berjumpa kiamat? Ni? Nanti kiamat nak berlaku, engkau sediakan apa nak jumpa? Supaya engkau selamat, apa yang engkau sediakan? tala Fakala rajul Ma'adat tulah bekasat solat wala walasiam. ya rasulullah aku tak adalah menyediakan apa-apa dengan banyak solat-solat sunat yakni sunat dan puasa-puasa sunat tak banyak amal cuma satu aku nak declare kat engkau walakinni uhibbullaha wa cuma satu aku nak declare pada kau ya rasulullah aku dah buat benda-benda yang wajib yang ni tapi benda yang tambahan aku tak banyak Aku tak bersedia dengan yang itu, tapi aku nak minta satu benda ya Rasulullah. Ini uhibbullah wa rasulah. Aku sangat cinta Allah dan sangat cinta Rasul. Rasulullah. Rasulullah bila dengar senyum Rasulullah, betul Rasulullah kata apa? Wa innal mar'a ma'a man ahab. Sesungguhnya seorang akan bagi air kiamat bersama orang yang dia kasih. Wa anta ma'a man ahbabta. Engkau sok bagi air kiamat pun bersama orang yang kau kasih. Mana engkau kasih aku, engkau bangkit dengan aku insya-Allah. Anas bila dengar tu fama farihna ba'da al-islam fama farihna farhan uh, fama farihna ashad ashad farhan ba'da al-islam min qawl nabi sallallahu alaihi wasallam wa anta ma'a man ahbabta tidaklah kami sangat gembira selepas kami masuk Islam gembira yang sangat-sangat kecuali setelah mendengar nabi kata engkau akan bangkit bersama orang yang kau suka Lega rasa lega. Sebab kita nak beramal ni tuan-tuan. Dengan khusyuknya lagi. Dengan nak bagi ikhlasnya lagi. Tapi janganlah bagi alasan tak mau buat. Buat. Tapi susah. Benda tu susah. Itu pasal kita masuk syurga. Bukan dengan amalan kita. Kita masuk dengan rahmat Allah. Tuan-tuan jangan depan Tuhan besok. Ya Allah masuk aku dengan rahmatku. Ada riwayat. Bila Allah masuk. Masuklah engkau ke dalam syurga ku dengan rahmatku. Ada hamba Allah kata. Bal bi'amali ya Allah ya Rabb. Bahkan masukkan aku dengan amalanku Sebab dia duk rasa banyak dia buat ketika dunia tu. Allah hitung, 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 hitung. Ah, oh, tak jadi masuk neraka. Ketika itulah dia kata, Ya Allah, masukkan aku dan juga dengan rahmatmu. Maka Allah masukkan dia dengan rahmat Allah. Oh, Kerana itu bila dia cakap macam tu, Nabi kata, Wa anta ma'aman ahbab dah. Jadi kita cinta Allah dan Rasul macam mana? Ah, itu kena belajar bab cinta. Baru ni saya ceramah dekat UKM, tajuk Rasulullah kekasih. Ha, jadi cinta. Syarah cinta saja dah sampai sembilan lebih. Lah. Bab cinta. isu ni bab cinta suka lah tergelitik-gelitik dengar. Luka bab cinta. Tapi cinta yang diorang faham cinta nafsu dia orang. Ha, bila detailkan cinta tu. Oh, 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 oh. Baru nampak lah. Ha, nak cerita kat sini kan tambah sejam setengah pula. Ha, tapi tak apalah. Maksudnya yang kita syarahkan tu cinta yang jujur. Banyak cinta pembohong. Kita ni banyak tak jujur tuan-tuan Tuan-tuan minum air pun tak jujur Betul tak? Sebab minum air yang jujur ketika haus ha, tu jujur Kita kadang, Ustaz jom kita minum-minum eh, Saya tak haus lah, tak apalah kita minum-minum Tak jujur <laughs> Minum air itu tak jujur Itu pasal Nabi bila makan ketika lapar, dia jujur bila makan Kita makan Bukan ketika lapar, dia pun tak tahu bila dia lapar Tahu-tahu dah masuk Tuan-tuan yang dirahmati Allah <laughs> dah <laughs> Tapi memang susah jujur ni. Tak apalah, tak berdosa. Habis berdosa ke Ustaz? Tak jujur kita minum air? Tak, yang tu tak berdosa. Minum lah. Kira tuan-tuan orang baik lah. Tak minum, tak, tak, tak maksudnya tak sampai sakit perut, minum-minum banyak-banyak. Ha, tu tak betul, betul berdosa lah. Tapi kalau saja-saja minum. Tapi still maknanya kalau dia sudut nak takarup dengan Allah, still tidak jujur lah. Tak berdosa pun nak makan, time-time kenyang, makan kecuali memudaratkan ah yang itu baru mengenyai diri dengan sakit perut makan banyak itu berdosa lah tapi nak kata jujur ni susah itu pasal Allah sebut dalam Quran qunu ma'as tuan Syed muhammad alwi al-maliki al-makki habib muhammad alwi al-maliki al-makki dia sebut dalam kitab dia tuan-tuan rahmati Allah tadrib wa -tar tarhib tersilap saya eh huh? atas nama yang lebih kurang sama macam uh, kitab yang ditulis oleh uh, ulama yang lain yang mana disebut Allah sebut kunu ma'asadikin Bersamalah dengan orang-orang yang benar Allah tak kata jadilah orang yang benar Allah kata bersamalah orang-orang yang benar Sebab ditafsirkan situ Benar ni, honest ni, jujur ni Allah bagi pada hamba yang dipilih Itu pemberian Jadi kita kalau tak mampu bersama dengan orang jujur Susah nak dapat Tuan-tuan tidur tak jujur Kadang, -kadang tak mengantuk pun ha, Tidur juga Kadang tidur lama, tak jujur. Dengan isteri, tak jujur. Makan kat rumah, anak-anak tak makan lagi, dia dah bedah dulu bapak, tak jujur. Patutnya anak makan dulu. Nah. Ha, banyak tak jujur kita ni. Tuan-tuan, ini rahmat Allah. Ah, ha, kerana itu, cinta ni nak kena jujur sungguh. Ah, ha, kerana itu, kalau nak muda, hari kiamat persediaannya, cuba usaha. Set dulu, cinta Allah, cinta Rasul. Itu yang Anas kata apa? Lepas tu sambung lagi ada isu, panjang. Ha? Anas kata apa? Wa ana uhibbu Allah wa Rasul wa inni uhibbu Allah, uhibbu Allah wa Rasulah. Dan aku cinta Allah dan Rasul, wa Abu Bakar wa Umar dan aku cinta Abu Bakar dan Umar. Oh, Anas ni dia paling selain daripada Allah dan Rasul, ya Allah tu pencipta kita lah yang yang mengatur segala-galanya dan yang berhak disembah. Ha, maknanya kalau makhluk Siapa? Rasulullah. Kemudian dua lagi yang dia selain daripada Rasulullah yang disuka jadikan dia punya ini Abu Bakar dan Umar. Tu yang dia kata, "Inni uhibbullah wa rasulah wa Abu wa Umar." Dan aku berharap bangkit hari kiamat bersama mereka. Wa ha, illam a'mal bi a'malih. ini kata-kata Anas. Mimal, eh, Anas ha? dia kata, walaupun aku tak mampu nak beramal macam dia orang beramal. Ui, Abu Bakar beramal dah syarat. Allah. Oh hmm, Itu pasal kita kena kasih Kena iring-iring orang-orang baik Itu pasal bila ditanya kepada Rasulullah Siapa yang paling baik Yang elok aku teman Rasulullah kata dalam hadis sahih Apa dia Itamanilah, temanilah Jadikanlah teman Siapa Orang-orang yang kalau kamu tengok muka mereka Ataupun maksudnya kamu bersama dengan mereka Mengingatkan kamu pada Allah Oh syafaat besar tu Tuan-tuan tahu surah Al-Kahfi Tentang Ashabul Kahfi Kan anjing yang bersama dengan dia tu Anjing kitmir dia tu anjing tuan-tuan, nak bertasbih pun tak reti. Pegang tasbih pun tak pernah Tapi Allah excuse anjing ni masuk syurga dalam banyak-banyak anjing dia tu Allah excuse masuk syurga. Sebab apa? Sebab tak ada khilaf ulama, sebab dia semata-mata kerana anjing ni sentiasa mendampingi meng, dan mengiringi orang-orang yang soleh ini. Orang, orang yang siddiqin ini, yang alim ini. Pergi berdakwah dia ikut, pergi sana dia ikut. Dia duduk, -duduk je. Dengan berdakwah dia duduk tepi tu. Allah masukkan dia juga syurga. Kalau anjing lah Allah muliakan sampai macam tu. Kita ni manusia, tuan-tuan. Jadi tengok siapa yang kita teman. Siapa kawan kita? Kawan dunia? Cinta bisnes saja? Ke bila kita berkawan dengan orang tu asyik dapat duit aja? Atau kawan dengan orang tu nampak jahat orang aja? Atau berkawan dengan seseorang tu nampak benda-benda yang tidak baik? Ke kita berkawan dengan orang-orang yang bila kita rapat bercakap aja pasal Allah. Bercakap aja dekat dengan Tuhan. Tengok muka dia aja Allah. Saya tengok muka haji ni ingat Tuhan saya. Rasa nak semayang rasa bila tengok muka haji. Oh, tak ada. Kita kawan dengan orang bila tengok muka. Ana boleh tengok muka entah ni malas rasa semayang. Oh berat tu. Berat tu aura dia kuat tu. Hmm. <laughs> Jadi tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah. Maknanya Ha beriman dengan ha kita nak sediakan untuk apa ni? Ha kita dok tanya-tanya, wa oh. qala l-insanu ma laha. lepas tu kata apa? Wa qala insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha. Ha di dalam surah yang saya sebutkan tadi. Hari tu Allah beri izin kepada bumi tuhaddisu akhbaraha. Hari tu bumi akan bercakap hal dia. Para ulama tafsirkan hal apa yang dia cakap tu? Iaitu dia menjadi saksi. Pulan Ibn Pulan, dia duduk atas aku berzina. Pulan Ibn Pulan, duduk atas aku mencuri. Pulan Ibn Pulan, duduk atas aku, dia jorok-jorok makan bulan puasa. Pulan Ibn Pulan, dia duduk atas aku, dia pukul bini dia. Oh, dia jadi saksi. Dia cerita, habis cerita dia semua. No. Pulan Ibn Pulan, dia ambil minyak dagu. Oh, contohnya, dia cakap. Eh, orang ambil minyak dagu sama sekarang ada tuan-tuan. Pak T saya pengamal perubatan arwah Pak T saya dah meninggal dah. Dia dulu dalam dia dulu masa muda-muda lasak. Jadi dia suka ambil pengalaman. Jadi dia ikut-ikut. Dia ada pernah ikut satu. Ha, masa tu orang-orang kata nak ambil minyak dagu. Dia ikut kawan-kawan tu. Dia ikut kawan-kawan dia sampai kat kubur, gali kubur. Dia keluarkan mayat perempuan yang mati mengandung. <coughs> dia tegakkan mayat tu. Kat pokok. Dia, dia cerita, dia tengok. Dia muda lagi masa tu. Lepas tu dibakar dagu mayat tu dengan lilin. Bila bakar dengan lilin, lilin aja boleh. Lighter tak jadi. Lilin. Ha, dia punya syarat, dia punya syarat. Lilin, dia cerita. Lepas tu kena tadah dengan tapak tangan. Tadah tak banyak. Setitik, dua titik, lepas tu masuk dalam botol. Tak banyak pun, dua titik aja dalam botol tu. Lepas tu, bulan mengambang penuh botol oh, ni syaitan punya ilmu ni penuh botol yang dia terus tak jadi tu lari sebab dia tengok orang yang bakar tu syarat dia lagi satu nak dapatkan minyak dagu tu amalan syaitan iaitu kena pijak Quran 30 juzuk kanan 30 juzuk kiri masa nak ambil tu kena pijak Quran kanan 30 juzuk kiri dulu kape terus oh tapi kesan dia syaitan masya-Allah Buat kat ni, tol. Hmm? Calit kat tol tu. Ha, malam tu dia akan datang. Perempuan tu akan dibawa oleh jin. Yang syaitan. Ke rumah dia. Tu Ke rumah. Dia pun zina. Kerja ke perempuan tu. Lepas tu hantar balik. Perempuan tu bangun. Dah sakit tu sakit ni. Apa ha, asal ni? Ha, setiap malam jadi gitu. Ni amalan ya. syaitan. <coughs> Bumi akan cerita semua. Ni pula ni pula ni pula ni. Bi anna rabbaka awhala'a. Kerana Allah telah mewahyukan kepadanya Dan mengizinkan dia Untuk bertutur dan menceritakan Sengah ulama' tafsir Dia tak bercakap macam kita Tapi dia dengan uh, uh, Suasana dan keadaan Tapi yang paling kuat iaitu dia bertutur Dan kita memahami tuturan dia Yaumatarujufurrajifah Hari itu bangkit Kan itu kita jangan main-main Ni bumi yang ada sekarang ni. Alhamdulillah. Ni fulan tu. Ha itu. Aku saksikan dia duduk kat atas aku dengar ceramah. Di sesi 8. Hmm. Ha. Aku bersaksi. Mama Fadil ni dia sampaikan tazkirah. Ha? Ya khair. Alhamdulillah. Hmm. buat baik. Aku bersaksi. Ni, dia orang ni masa kat atas aku, dia bantu orang-orang ni -orang Kelantan, mangsa banjir. Ya kami tahu semua. <laughs> Alhamdulillah. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Jadi bila dibangkitkan yauma tarjufur rajifah ketika mana tiupan yang pertama pada hari lisanakan tiupan pertama yang menggoncangkan alam bila menggoncangkan alam ha, yang ini kerana itu setengah ulama kata tiupan ada dua saja iaitu pengundiannya yang seterusnya iaitu dibangkitkan Oh masa kita dibangkitkan nabi yang mula-mula dibangkitkan nabi pun sapu kepala tak nak mula-mula nabi tanya jibril apa dia ummati mana umat aku ha, dia tanya first sekali Oh, tak tanya lain lah. Nabi sallallahu alaihi wasallam dikasih kita tuan-tuan. Dia concern dia kita saja. Hmm, itu pasal Ha, di dalam hadis uh, riwayat uh, Bukhari dan Muslim uh, Muslim saja atau Bukhari dan Muslim itu di dalam kitab boleh tengok sahabat kita uh, pensyarah uh, UIA Ustaz Muhadir Haji Jul dia buat satu kitab ingin ku balas cintamu ya Rasulullah ada dalam kitab tu dia datangkan hadis-hadis jadi contoh Allah dalam hadis yang sahih ni, satu hari Nabi duduk baca ayat Quran. Dia baca surah Ibrahim. Nabi tak lah Nabi ummi, maknanya Nabi hafal. Dia pun baca Auzubillah minasyaitan najim dan surah Ibrahim. Rabbina innahumna adhlalna ka adhlalna kathiran minannas faman tabi'ani fa innahu minni وَمَنْ عَصَانِي فَإِنَّكَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Bila dia baca, dia dah mula start sedih. Sebab dia membaca, dia mengingat ayat Allah tentang Nabi Ibrahim. Yang mana Nabi Ibrahim kata, Sesungguhnya, innahunna berhala-berhala itu telah menyesatkan kebanyak manusia. Fa tak, biar Maka siapa yang ikut aku? Ya Allah. Maka mereka itu adalah daripada aku. Maknanya, aku menjadi saksi dia ikut aku dia menyembah kau ya Allah. Wa man asani siapa yang ingkar aku ya Allah? Tapi Nabi Ibrahim kata apa? Nabi Ibrahim macam seolah-olah minta juga daripada Allah fa innaka ghafurur rahim sesungguhnya kau Maha Pengampun dan Maha Pengasih ya Allah. Maknanya tolong ampunkan umat aku. Walaupun engkar ingkar pada aku. Nabi pun baca ayat yang seterusnya dalam surah Al-Maidah. Nabi baca pula tentang luahan Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa kata apa? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. In tu'adzibhum fa in nahum ibaduk ya allah kalau engkau nak azab umat aku maka itu hamba engkau engkau boleh buat suka tinggal kami kami tak boleh buat apa-apa engkau itu hamba kau kau boleh azab tapi nabi Isa kata dengan apa yang Allah sebutkan iaitu nabi Isa wa in lahum fa antal azizul hakim tapi wahai allah kalau engkau ampunkan mereka, maka sesungguhnya engkau lah Tuhan yang maha mulia dan juga bijaksana. Maknanya Nabi Isa tetap memohon, minta tolong ampunkan. Nabi menangis. Bila nangis, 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 nangis. Maka Allah memerintahkan Jibril turun dan Allah sudah mengetahuinya. Menurut Jibril bertanya kepada Nabi Muhammad. Ketika itulah yang keluar daripada Nabi Muhammad. Ya Jibril, ummati, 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 umatku, umatku, umatku. Maknanya dia risau umat aku apa cerita? Allah ampun ke tidak? Hmm. Ini bukan lafaz yang macam Ustaz Nazmi cerita tu ya. Hmm. <laughs> itu dia punya pendapat dia tu ketika meninggal. Ada perbahasan ketika meninggal. Khair insyaAllah. Hmm. <laughs> yang ni ni ketika Nabi membaca. Ni kan lepas ni asyik dengar bila sebut umat tu -in. Syiah ni. <laughs> Kau ingat Nabi sebut mati tu kat situ aje ke? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. <laughs> Maka bila sebut gitu. Jibril pun berkata men kepada Allah dan Allah sudah mengetahuinya lalu Allah kata anzil ila Muhammad wa qullahu turun kepada Muhammad dan katakan pada Muhammad inna nasa sanurdika fi ummatika sesungguhnya kami akan meredai engkau wahai Muhammad pada umat engkau wala nasuuka fihim dan kami tidak akan menyakiti hati engkau wahai Muhammad kerana mereka mau oh, tengok special kita ni umat Nabi Muhammad SAW. Kerana itu Nabi SAW dalam satu hadis sahih juga dalam kitab yang sama. Ha, sebab hadir Masya Allah dia datangkan hadis-hadis yang kuat, yang sahih. Yang Nabi mengatakan. Likulli nabiyin doa mustajabah. Ha, saya tak ingat fadil betul-betul. Iaitu bagi setiap Nabi dia ada doa yang makbul. Maksudnya doanya Allah bagi. Dan mereka menggunakan doa-doa mereka kecuali aku. Kerana aku akan gunakan doaku itu ketika untuk umatku di hari kiamat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kasih Rasulullah kita. Dia simpan doa makbul dia tu. Sebab nak minta pada Allah hari kiamat. Tolong minta ampun umat dia. Ha, jangan kita ambil mudah pula. Okey, oh, okay, okey lah tu Ustaz. Alhamdulillah lah. Kira saya pun tenang lah. Jadi saya saya boleh teruskan pakai suara pendek dan uh, apa yang saya buat selama ni lah. Lantak lah kau sana. Orang cakap lain kau faham lain. Ini yang bahaya ni hati bila kotor ni. Bila orang cakap lain ke lain dia pergi. Dia faham lain. Dia nak ambil mudah. Bukannya semangat nak ibadat. Dia faham silap. Bahaya. Ha. <nunca teraturakan masalah>. Kita nak suruh tambah cinta kat Nabi. Dia tambah maksiat pula. Rasulullah cuba kenali beliau. Bahkan dalam satu hadis di dalam kitab Aqidatul Islam. Dalam kitab Aqidatul Islam. Saya rasa saya ada simpan dia punya. Di dalam kitab Aqidatul Islam karangan Habib Abdullah Alwi Al-Haddad. Banyak berbenar orang pula ni. Hmm. Sekarang senang. Kita whatsapp aja. Bukan WhatsApp mana ambil daripada Google. Ni daripada kitab, dia tangkap gambar kitab. Ha. Saya tak main Google Google ni, cek-cek Google. ha. <laughs> hmm. Allah ni. Tonton tengok. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ah ni dia. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Riwayat hadis riwayat Akhrajahul Bukhari Dan Muslim Hadis yang ke-1374 Dan Muslim hadis ke-2870 Ditulis oleh Habib Abdullah Al-Haddad Ni baca tengok hadis ni Nabi SAW sebut Heh? Ha. Ha ni dia. Baik. Saya terjemahkan teruslah ya, panjang hadis dia. Yang mana ketika yudaul mayyit fi qabrih apabila kita ni mayat ni diletakkan dalam kubur. Bila kita diletakkan dalam kubur, maka ketika itu dan telah pergi sahabat-sahabatnya iaitu ahli keluarganya ashabu hatta yasma ni'al iaitu sehingga mayat tu dengar bunyi tapak kaki dia orang pergi. Ketika itulah datang dua malaikat. Bila datang dua malaikat, dua malaikat ni dia bertanya kepada orang mukmin, Iaitu orang yang mempercayai Allah dan Rasul Sebab tak mustahil orang Islam Bila meninggal dia akan dimasuk dalam neraka ha? Dia akan dimasuk dalam neraka Sebab engkar dia Dia masuk dulu cuti cuci Baru masuk syuruh, syurga Tapi dalam hadis ni Untuk orang beriman Maknanya orang beriman Dia mati dengan Islam Allah akan tanya dia apa? Malaikat akan tanya dia first kali. Dia tak tanya marah buka. Dalam hadis ini dia tak datang kita Rabbuka. jaal malakan jaal malakani fa yuqidani maka malaikat datang dan men, men, mendudukkan mayat dan itu para ulama kata di dalam kubur dikembalikan roh ada yang kata daripada kepala sampai ke pinggang ada yang kata sampai ke kaki ha, Ala ala hal tidak ada selisih yang mana didudukkan maknanya pinggang dibangunkan, mayat tu ha, macam mana wallahu alam di alam barzakh fayuq fayuqidani didudukkan faqala al malak dan malaikat akan bertanya satu benda first kali dia tanya bagi orang beriman semua ditanya tapi yang ni orang beriman dulu ditanya peluang dia ma tara li hadha oh, rajul muhammad mula-mula dia tanya apa ni hadis sahih bukhari ada muslim ada boleh rujuk balik dengan rakam yang saya tunjuk tadi wahai mayat apa pendapat kau tentang seorang laki nama dia Muhammad? Bila seorang mukmin ini Allah permudahkan dia mungkin kerana kasihnya pada Nabi Muhammad kerana dia nak buat apa yang Nabi Muhammad buat cuma dia kadang-kadang terleka kadang-kadang anak alinab di Adam khata kadang-kadang tersalah tapi dia memang cinta Allah dan Rasul ketika itu dijawab apa Inni ashhadu annahu Abdullah wa Rasuluh. Bagi orang yang beriman, walaupun dia ada silap, tapi mungkin dengan sebab di dunia dia selalu bersawak pada Nabi, kasih pada Nabi, maka ketika itu dia menjawab dengan yakin, sesungguhnya aku bersaksi dia adalah hamba Allah dan pensuruhnya. Ketika itu malaikat akan kata apa? Undur makada kafinar, fakad abdalak Allahu fil jannah. Malaikat kata, Tengok tempat kau yang sebenarnya di neraka. Sepatutnya kau masuk neraka kerana dosa-dosa kau. Tapi dengan jawapan kau itu, lihat Allah telah ubah tempatnya di syurga. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Banyakkan selawat pada Rasulullah SAW. Tuan-tuan ingat Rasulullah ni gitu-gitu saja ke? Banyak hadis sahih tentang dia. Kita nak kena tengok. Kita macam mana dengan Rasulullah? Selawat kita macam mana? Kenal dia macam mana? Syama'il Muhammadiyah, ada baca habis ke belum? Tentang si, si apa ni? Si siapa ni? Tubuh dia apa sebagainya. Sahabat Nabi dalam satu hadis sahih dalam kitab Syama'il <laughs> dia kata ketika Fathul Makkah Nabi aku lihat rambutnya terikat empat. Nabi rambut panjang, ikat empat. Tuan-tuan, ketika -tuan, Fathul Makkah kan tengah chaos ketika tu. Tengah kelang kabut dengan nak ni dengan orang kacau sebelum masuk lagi dengan sahabat punya kasih Nabi punya lah. Sampai rambut pun boleh tuan tengok lagi. Kita lah kalau tengah sibuk-sibuk kat pasar. Bang, abang perasan tak saya pakai tudung apa tadi? Manalah abang perasan nak tengok kau macam mana? Banyak lagi perempuan lain. Oh, tersilap dia kata. Ha, nampak. Banyak barang lain abang tengah sibuk tengok. Tak perasan nak tengok yang itu. Sahabat Nabi dalam duduk kelang kabut tu Pembukaan Makkah Dia boleh tengok dan ingat lagi Nabi punya rambut terikat empat Punya kasih ni dalam kitab Syama'il Ingat tuan-tuan kita baca kitab salah ni kitab Syama'il ni tak berapa penting lah Ustaz Cerita tentang susuk tubuh Nabi buat apa Itu perjuangan oh, wah, wow. Delek lah bro Aku berjuang juga Keturunan aku semua berjuang lah oh, Tapi kita ni nak cakap Biar cakap dengan Jangan dengan nafsu Kadang nampak hebat sangat macam Panglima dan berlaku betul-betul sok dia yang lari tu. So. Kadang saya ceramah-ceramah. Saya kata tuan-tuan ni dah tak baca kunut nazilah. Aku kat pondok baca setiap kali semayang aku baca. Zuhur, azar. Ha? Pasal orang-orang di Kelantan masih ada yang tak masuk rumah lagi. Aduh. Pasal di Syria masih tak tak habis-habis lagi. Masih tak habis-habis lagi. Kita ni isu ada baru nak buat kunut nazilah. Lepas tu tak baca. Ha, kadang, kadang orang pondok ni jangan jangan kutuk-kutuk dia orang. Engkau bebel aku tengok dia dulu. Kita ni kadang-kadang yang duduk kat tepi-tepi jalan ni bebel aja bukan main lagi. Tapi bila berjuang kedekut dekat hidup masih nak keluar duit pun susah. Nah, kita tak mau mulut aja bercakap. Sebab sambungan hadis tu Sambungan hadis tu tuan-tuan rahmati Allah. Bila tanya pula orang munafik Makunta takulu fi hada Tanya orang munafik, orang kafir, orang yang engkar pada Allah, yang yang diislam, kemungkinan Islam, tapi banyak sangat dosa dia ataupun dia dekat dunia lu tak kisah langsung lah pasal Nabi Muhammad ni dia cakap apa? fayaqulu dia orang kata apa? la adri uh, kuntu akulu ma nas oh, aku tak berapa tahu lah pasal orang ni tapi aku ada cakap juga pasal dia macam orang lain cakap lah orang lain cakap macam tu aku cakap macam tu lah orang kata Muhammad ni cakap dia dulu dia orang Arab lepas tu dia utusan lah jadi aku cakap macam dia orang cakap lah maknanya gitu-gitu je lah gitu-gitu cikai-cikai Malaikat kata apa? Malaikat bila dengar fayuqalu la daraita wa la Engkau tak tahu sebenarnya. Engkau bukan ambil kisah pasal Muhammad ni. Malaikat marah. Apa dia buat bila macam tu? Wa yudrabu bi matariq min hadid. Dipukul dia dengan pukulan daripada besi, pemukul daripada besi, darbatan, satu pukulan saja dia menjerit fayasi'u sayhatan yasma'uha man man yalihi thaqalain Ya itu semua bila dia menjerit dalam kubur tu sampai seluruh alam ni tumbuh-tumbuhan, batu-batu, binatang-binatang semua dengar bunyi dia kecuali dua je yang tak dengar, Saqalain. Siapa Saqalain ni? Manusia dengan jin. Oh manusia kalau dengar insaf tu penuh ni. Insaf kalau tiap-tiap hari dengar, kubur kat sini mana paling dekat? Ha? Oh Syekh 21. Jauh ni Syekh 8 nak sampai 21 berapa kali tu? Enggak? Oh, kan? Subhanallah. Kalau dengar tuan-tuan, mungkin sampai sini dengar. Itu baru satu soalan. Lepas tu soalan bonus betul lah, Tuan-tuan, soalan yang pertama Allah bagi kita ni, umat Nabi Muhammad ni soalan bonus. Kau kenal tak Muhammad? Kalau kita kata asyhadu annahu abdullah wa rasuluh, Allah kata tengok tempat kau kat neraka, ha, malaikat kata tengok tempat kau kat neraka, Allah dah ubah tempat kau kau suka. Diluaskan terus kuburnya. Ini riwayat Bukhari dan Muslim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Mudah-mudahan kita ni jadi pecinta kepada Rasulullah Mana ni pecinta yang hakiki lah Bila cinta yang hakiki dia akan taat Oh tu yang dalam syair Abdullah bin Mubarak dia kata apa? Abdullah Mubarak dia kata dalam satu syair ha? Uh, dia sebut uh, uh, wa tazhar wa anta tazhar hubbahu tazha laha, wa anta tazhar hubbahu engkau melakukan maksiat pada Allah lepas tu engkau cakap ke orang kau cinta Allah padahal engkau buat maksiat pada Allah ha? kemudian kau tunjuk ke orang kau kata kau cinta Allah maknanya kalau cinta rasul engkau kata kau cinta rasul tapi engkau dah buat benda yang berlawanan dengan apa yang disuruh hmm. Kemudian dia kata, hmm. "Hadza umri fil aqwa fil afil fa'ali Sesungguhnya semua ide aku inilah perkara yang paling berbohong kali. Abdullah bin Mubarak kata. Lau kana hubbaka sadiqan la ata'tahu." Abdullah Nubarak kata Kalau betul cinta kau pada Allah dan Rasul tu jujur, pasti tak ada lain dah. Dia akan bawa bagi taat pada Allah dan Rasul. Innal muhibbu liman innal muhibba liman yuhibbu muti'. Kerana orang yang kasih kepada yang dia kasih Akan membawa dia taat kepada orang yang dia kasih Itu syair dia Abdullah bin Mubarak ni Ulama tak kenal oh, Dia ulama tak kenal Ahli tasawuf Dan dia zaman dia tuan-tuan Dalam uh, Dia tabi'in tuan-tuan rahmati Allah Kurun kedua Masya Allah dan Abdullah bin Mubarak ni tuan-tuan seorang saudagar kaya di antara golongan ulama yang Allah luah rezeki dia kaya. Nah, ha, kita kadang rezeki ni Allah bagi kadang ada ulama kaya tapi kita tengok hati dia macam mana ha macam Abdullah Muhammad ra masya-Allah yasik bersedekah je ayuh sedekah baik kadang-kadang ada ulama pula dia kaya bukan duit dia semua orang punya Sleeper orang bagi kereta orang bagi rumah orang bagi dia tak ada duit semua orang bagi bukan dia minta sedekah bagi rumah bagi rumah tak ada orang bagi, umar, bagi umar. Yang datang Ustaz Pakai slipper ni Ustaz Ni jenama camel lho, Ustaz ha, Ini mahal ni kata haji lah pakai Tak apa Ustaz Saya kalau pakai saya takut pergi padang golf Ustaz Ustaz kalau pakai saya yakin pergi tempat ceramah Pergi solat Jadi mudah-mudahan saya dapat saham sikit Ustaz Pakai lah Ustaz ya Kalau macam tu niat kamu saya pakailah oh, huh? Pakai Yang ni saya dapat Slipper saya pakai semua tak pernah saya beli tuan. -tuan. Alhamdulillah lah lah fakhar bukan untuk kebanggaan tapi nak beritahu syukur sangat. Okeylah. Selipar orang bagi. Alasannya itulah. Hmm. Tapi bukan camel lah. <laughs> biasa yang tadi contoh camel tadi tu kalau orang ni lah. Hmm. Kereta pun ada orang bagi. Bukan saya lah ni nak cerita. Ada setengah ulama kereta orang bagi. Hmm. Sebab apa? Ustaz, saya kereta banyak, lapan. Semua pergi disko. Hmm. Jadi satu ni, Porsche ni saya nak bagi kat Ustaz. Ustaz pakai saya tak boleh pakai ni. Ini Porsche ni Saya takut orang pilih Tapi tolong Ustaz Pakailah Ustaz Ustaz pergi tempat ceramah, Pergi tempat dakwah Ustaz pakailah Ustaz Kalau jantung niat kamu Saya pakailah Ada setengah Ustaz pula Bila dengar yang tu Kalau jantung niat kamu Pakai Terangkat kena Alhamdulillah Tapi jangan jadi macam Sahabat saya Ustaz Nazmi Allah Kesian dia Dia kekadang dapat kereta Asyik rosak. usahak Orang bagi juga Ustaz pakailah Ustaz Tapi asyik betulkan Habis duit dia pasal Laila beli baby je Okay, okay lah tu. Mungkin niat orang tu baik. Tapi kalau boleh lepas, -lepas ni tuan-tuan. Tuan-tuan nak bantu-bantu usah-usah. Bagilah kita yang elok. Yang yang eh, yang baru sikit. Janganlah bagi yang tak nak pakai. Tuan-tuan. Kita kadang-kadang untuk Islam ni asyik bagi sisa je. Betul tak tuan-tuan? Oh. Kadang-kadang -tuan? tuan Masa tuan-tuan sisa je. Jom pergi kuliah malam ni. Tengoklah kalau ada masa. Tengok tak? Sisa masa tuan-tuan bagi ke Allah. Tuan-tuan ingat Allah bagi tuan-tuan ada bagi sisa ke? Mata tuan-tuan tu. Mana ada makhluk boleh buat? Telinga tuan-tuan dengar tu. Mana ada makhluk boleh buat? Semua first class tau. Lakat khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tiba-tiba tuan-tuan nak bagi ke agama Allah. Bagi sisa je. Jom dengar kuliah maghrib. Nantilah saya tengok kalau ada masa saya banyak meeting lah. Ustaz. <laughs> okay. Anak-anak kata, Alhamdulillah bang. Ya cakap pada suami, bang. Alhamdulillah anak-anak kita tujuh-tujuh orang. Seorang dekat Uh, UK, seorang dekat uh, Melbourne seorang dekat Brisbane, seorang dekat New Zealand oh, semua ambil engineering, Alhamdulillah bang eh? tapi anak kita yang last tu nampak macam ada bebal sikit lah bang, kita hantarlah kat pondok mengaji agama, Masya Allah. yang sisa kau bagi aku lepas tu kau datang-datang tanya, kenapa lambat dia hafal eh, kau ni sedar ke tak sedar ke paralyzed <laughs> kau hantar dah macam tu anak kau lepas tu kau tanya, kenapa dia tak menghapal-hapal lagi <laughs> cuba kau hantar yang dekat Melbourne tu InsyaAllah lah laju apa? Kau bagi untuk Islam ni yang sisa aja. Sabar lah. Kadang-kadang marah keluar bahasa Melaka pula. Sabau Ha. Hmm. <laughs> Kau marah, geram. Tegas-tegas. Saya selalu kadang-kadang marah. marah. Marah anak murid saya. Staff saya. Kau tegas. Kau marah tegas. Jadi satu hari itu ada. Dulu lama dah. Uh, ada Sekarang ni orang panggil Ustaz Syahir lah Dah naik Ustaz lah sekarang ni Anak murid saya Jadi dia duduk dalam bilik tu Saya ketuk pintu Nak suruh dia bangun Syahir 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 Syahir, Syahir. Uh. Eh Ustaz Ya Allah lembutnya Ustaz uh, Itulah Ustaz Sebenarnya uh, Tapi kau buat macam-macam pun Aku jadi keras Anak uh, yang ni kena maintain lah Barulah dia lembut <laughs> oh, kata tuan -tuan. tapi bila kita lembut dengan hati yang kasih dia boleh dengar tuan-tuan kalau panggil dengan hati yang tak kasih oi hey, bangat ya? <tuk> tak ada link tuan-tuan anak-anak -tuan. <tuk> kita macam tu tuan-tuan nak kejut jangan nak kena menjerit panggil lelo. tapi panggil yang kasih dalam hati bangunlah ya Allah bangunkan dia ya Allah dia bangun dia hati dia huh, dia kejut hmm, bangun kau kata bangun apa kau nak jadi ni bapak tak macam kau dulu Memang tak tak macam dia sebab lah bapak dia lagi teruk lu. Hmm. Tu sebenarnya. <laughs> Tapi ayat power. Hmm. bapak bapa-bapa sekalian. <laughs> Mudah-mudahan Allah terbih anak elok-elok, banyakkan istighfar. Mungkin kita dulu pun macam tu. Jangan cepat sangat kita nak ni. Sebab kita pun mungkin lebih teruk dulu macam tu. Ha, Kalau kita salahkan si awak ni keturunan awak ni kok yang turun ke anak ni. Allah, jangan macam tu. Ya Allah salahkan keturunan pula. Kata saya keturunan saya semua bagus-bagus dong. -bagus, Tiba anak saya macam ni. Jadi mesti kamu, kamu ni. oh, nombor. Hmm. Mesti kalau baik tak apa dia senyap. Kalau isteri yang ni pula dia cakap pula. Hmm. Abang ingat keturunan abang bagus sangat <laughs> Ini antara orang yang mengadu-ngadu kat saya lah. Hmm. Macam berlakon pula hmm. aku. <laughs> baik. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Saya cerita apa tadi? Ya? Macam panjang saja. Tau tak tahu nak balik. Yauma tarjufur rajifah. Balik balik. Apa tadi? Ha? Ha? Ha, tadi yang pasal nak sediakan kiamat tu kan? Ha, kan? Maknanya salah satu bonus tu. Ha, ya? Banyak selawat pada Nabi. Allah sallallahu alaihi Muhammad. Hmm. Biar kasih kat dia. Malam nak tidur teringat ingat Nabi ya Allah mimpi aku Rasulullah Bangun-bangun Rasulullah Bangun Rasulullah katalah hmm, Ini Muhammad Rasulullah Rasulullah Kita pun lari peluk Rasulullah Sahabat saya kat Mesir mimpi jumpa Rasulullah Dia berlari peluk Rasulullah Lepas tu terjaga Tak lama Peluk Rasulullah Tapi bila dia bangun Bau minyak wangi yang dalam mimpi tu masih ada lagi melekat kat adat dia Wangi Ui, sebab dia jumpa Rasulullah. Dalil dia, Rasulullah bila kata ini Muhammad Rasulullah, confirm Rasulullah. Dalam hadis sahih Nabi kata syaitan tak boleh nak berupa dengan aku. Hmm? Kita jumpa ini mana? Allah. Aku ingat Rasulullah rupanya diperkenalkan di mana? Kau hutang aku saya tak bayar. Wa ilaha illallah. Berlari dia. Lainlah engkau mimpi. Ustaz Minta Allah melindungi kita insya-Allah tuan-tuan. Eh, nasbihul syukur tuan-tuan. Baik, ha, kita berhenti takat kat tu dulu tuan-tuan. Allah ya. Eh? Ha, ah tu ipo-ipo dia. Kita akan sambung nanti ayat yang ketujuh insya-Allah di masa akan datang. Minta maaf saya mengambil masa yang panjang. Sebenarnya tak ada tau. Saya pernah baca dalam sirah, tak pernah ada ulama minta maaf dia ambil masa panjang dalam ceramah. zaman ha, kita ni akhir zaman. Ustaz minta maaf dan tidak ada dalam sejarah saya baca, saya tengok-tengok juga. Iaitu bila ustaz datang lewat, pelajar kena tunggu. Dia minta maaf, minta maaf dia lewat. Tak pernah juga saya jumpa. Sebab memang kerja pelajar memang kena tunggu. Ah. <laughs> Jadi lepas ni aku tak minta maaf lah. Keren <laughs> insyaAllah. Ya, Mudah-mudahan Allah berberkati kita insyaAllah. Ha, saya minta maaf kadang-kadang saya, aku, engkau, aku, engkau. Sebab saya kat kampung Jawa tuan-tuan. Batu 10 tu Jawa semua. Jadi kadang-kadang ceramah bila saya-saya tu orang Jawa-Jawa ni dia... Bila aku aku ni Dia kata Ya Allah Ustaz Aku pun macam tu lah Ustaz oh, Dia jadi semangat Ya Allah Ustaz Dulu pun aku macam tu Dia kata Tentang Allah Mudah-mudahan kita kata Ya Allah rajim, Bismillahirrahmanirrahim Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi Ya Allah keluarkan kami daripada kegelapan keraguan wa akrimna bi nuril fahmi dan muliakan kami dengan cahaya kefahaman waftah lana abwaabal ilmi dan bukakanlah kami pintu-pintu ilmu wa zayyinna bil akhlaqil hasanati wal hilmi dan hiasilah kami dengan akhlak yang mulia dan lembut Allah majal jam'ana hadha jam'an marhuma ya Allah jadikan himpunan kami ini himpunan yang dirahmati wa tafarruqana min ba'di tafarraqan ma'suma dan perpisahan kami selepas ini perpisahan yang terjaga daripada kemaksiatan dan kemungkaran bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma mla kulubana ma'rifataka Ya Allah penuhkan hati kami mengenalmu ya Allah Wa mahabbataka mengasihimu ya Allah Wa mahabbata sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammad Dan mengasihi penghulu kami dan kekasih kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma akhtarna minal mukhtarin fi akhir zaman minal mu'minin al-haqiqiyin Ya Allah pilihlah kami di kalangan orang yang terpilih di akhir zaman ini Di kalangan orang-orang yang benar-benar beriman Allahumma akhtarna minal murafiqin Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fidhul jannah. Ya Allah tolong pilihlah kami yang ada di sini ya Allah sebagai pengiring-pengiring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk masuk ke dalam syurga Firdaus ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa qina azabna qina azabannar. Wa sallallahu alaihi sayidina Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Alhamdulillah rabbil alamin. Dan kita berkati Allah yang baik datang pada Allah. Yang lemah daripada dosa-dosa saya. Minta maaf Saya cara tegas bahasa. وبالله توفيق والهدايه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته